Jom. Sila ambil pertanyaan. Sila ambil pertanyaan kepada para tuan-tuan dan puan-puan, para pengunjung yang telah pun ber... persembahan Twin Ying Musical and Dance Group dengan persembahan sambutan daripada mereka. Dengan segala hormatnya, mempersilakan adik-adik kita dari
adik-adik kita daripada Swing Ying Musical and Dance Group. Ah, ada lagi. Ada lagi. Part yang terakhir tu saya suka. Kalau kita yang terakhir tu memang bola takluk dah tu. Okey, yang tu tanya kepada adik-adik kita. Hebat persembahan mereka. Kita harapkanlah mereka akan terus memperkembangkan bakat dan meneruskan tarian yang macam ni lah supaya tidak ditelan zaman kata orang. Alright. Okay. Thank you very much. Okay. Seterusnya, bagi meneruskan majlis kita inginlah mempersilakan tuan-tuan dan puan-puan untuk sama-sama berdiri bagi menyanyikan dan menghormati lagu kebangsaan negara kita, lagu negaraku, dan seterusnya lagu kebangsaan.